Aku rasa ramai antara kita yang pernah dengar pasal burung hut-hut ni, kisah dia dengan Nabi Sulaiman dan Ratu Balqis. Burung ni juga pernah dipopularkan oleh kita punya seniman M. Nasir melalui lagunya Tanya Sama Itu Hut-hut. Tapi korang sedar tak sebenarnya burung ni boleh dijumpai di Malaysia? Hai guys, Assalamualaikum. Saya Izrin. Kembali kita di Wildlife Malaysia. Okey, jadi hari tu aku pernah cerita dengan korang pasal burung hornbill. Tapi hari ni aku nak cerita dengan lebih mendalam pasal burung hut-hut. Jadi sebelum aku teruskan, minta jasa baik korang untuk like dan subscribe to our page, to our channel. Dan aku sangat berterima kasih, our team sangat terhutang budi to all your supports. Okey, cerita dia zaman dulu burung hut-hut telah diutuskan oleh Nabi Sulaiman pergi jumpa Ratu Balqis untuk menyampaikan surat dan seterusnya mengislamkan seluruh negeri Sabak. Jadi hari ni aku nak cerita tentang ekologi dia. Aku tak nak cerita in detail about sirah. Sebenarnya burung hut-hut ni memang agak common di kawasan Middle East, di kawasan Tanah Arab dan juga di kawasan Eurasia, maknanya daripada Europe dan Asia. Dan dia juga boleh dapati di kawasan Afrika dan Sub-Sahara. Dia memang wide range lah. Dan diorang ni juga pernah direkodkan di kawasan-kawasan utara semenanjung Malaysia dulu. Zaman dulu pernah ada di kawasan utara semenanjung Malaysia, selatan Thailand dan juga utara Southeast Asia lah, dalam bilangan yang tak sebanyak kawasan-kawasan lain. Tapi masih common resident, maknanya burung tempatan, burung yang memang hidup di sini. Jadi nest terakhir, sarang terakhir yang pernah dijumpa dan telah direkodkan adalah pada 1930 di negeri Kedah. Itu merupakan sarang terakhir yang direkodkan. Selepas tu dah tak ada sarang yang dijumpai di mainland Peninsula Malaysia. Sarang-sarang yang ada mungkin di kawasan-kawasan pulau seperti di Pulau Langkawi lah. Jadi di mainland ni tak ada jumpa sarang. Dan rekod-rekod spesies burung hut-hut ni atau Eurasian hoopoe ni hanyalah menunjukkan yang dia merupakan migrant. Dia dah bukan resident. Kita tak jumpa dah sarang dia, kita tak jumpa dia dengan pasangan, tapi kita jumpa dia dalam lone individual, individu yang seekor-seekor. Ini menunjukkan yang dia bukan resident dah, dia dah jadi migrant. Population ni migrate daripada yang utara, dia migrate ke Malaysia. Jadi untuk makluman kita punya viewers kat Malaysia ni, di dunia ni ada burung yang resident, ada burung migrant. Burung resident merupakan burung yang memang penduduk tetap lah di tempat kita. Dia bersarang di situ, dia makan di situ, dia mati kat situ. Tapi migrant ni adalah burung yang dia hanya datang ke Malaysia pada waktu-waktu tertentu, terutamanya semasa musim sejuk. Masa kat utara sejuk, dia akan turun ke selatan, ke Malaysia dan refuel, ambil makanan, rehat apa semua, menunggu kawasan utara dah semakin panas semula dan dia akan terbang kembali ke kawasan asal lah. Jadi hut-hut ni dia yang kita jumpa sebelum ni merupakan burung migrant. Dia migrate daripada utara pergi ke utara semenanjung Malaysia. Jadi di selatan-selatan semenanjung Malaysia kita tak jumpa. Tetapi sekarang kita baru jumpa satu sarang hut-hut Eurasian hoopoe di Taiping. Dan ini merupakan rekod yang bagus, rekod yang agak unik sebab sejak 1930 di Kedah, ia merupakan rekod last, sampai sekarang 2021 merupakan rekod yang seterusnya lah. Jadi ada gap dekat berapa tahun tu, berapa puluh tahun gap tak ada jumpa sarang, dan kemudian hoopoe ni dah kembali bersarang di kawasan semenanjung Malaysia, di tanah besar semenanjung Malaysia. Jadi burung hoopoe ni dia saiz dia bukanlah besar, bukanlah kecil. Dia macam burung tiung, burung common myna, sangat biasa je, burung medium size. Dan dia punya colour lebih cantik, bagi personally, bagi aku dia lebih cantik daripada burung myna. Dia warna orange, warna a bit rufous, a bit brownish lah, ada belang-belang hitam. Tapi yang prominent feature dia adalah sebenarnya dia punya crown, dia punya crest. Dia boleh kembangkan crest dia tu bila dia tengah nak makan, dia akan, feature tu akan nampak lah, senang nak nampak crown dia tu. Dan itu feature yang sangat cantik dekat burung ni.
Kemudian dia punya paruh pun agak panjang dan melengkung. Yang lurus tu untuk anak dia. Paruh tu digunakan untuk mencari serangga. Dia ni bukan burung hutan. Macam aku cakap, dia prefer kawasan-kawasan yang macam di Eurasia tu semua, kurang hutan-hujan tropika tau. Di Malaysia pun yang kita jumpa, selalunya kita jumpa dia di kawasan padang, di kawasan tempat tinggal lombong, di kawasan yang berumput-rumput tinggi. Dia suka main tempat-tempat macam tu. Dia suka main atas tanah, cari serangga di atas tanah. Diet dia merupakan serangga-serangga besar seperti belalang, cengkerik, lipan dan mungkin lipas. Jadi dia makan benda-benda yang besar. Dia tak makan yang kecil-kecil ni, macam semut-semut, serangga terbang kecil-kecil tu dia tak makan. Jadi dia pergi ke lantai, dia cari makanan. Dia lebih gemar melompat-lompat di atas lantai. Dan bila dia makan tu, dia unik sebab dia akan lambung makanan dia. Dia lambung makanan dia dan telan. Dia lambung makanan dia telan di atas tanah tersebut sini. Balik kepada cerita di Taiping tadi. Taiping ni merupakan syurga burung untuk penggemar burung lah. Bird watcher, bird photographer. Taiping ada Bukit Larut, ada Taman Tasik Taiping. Dua tempat ni sangat famous lah. Dan juga actually dia di-recognize sebagai important bird area globally. Dia salah satu important bird area di dunia. Jadi sesiapa yang berminat, pergilah ke sana dan tengok. Jadi you guys, siapa yang pernah pergi Taiping, pernah jumpa burung cantik-cantik, burung hornbill ke, burung helang ke, burung apa-apa yang menarik perhatian, please komen kat bawah. Mungkin aku nak tahu sebab aku selalu pergi Taiping. Tu macam rumah kedua jugalah. Jadi aku nak tahu, mungkin ada burung yang aku tak pernah tengok yang korang pernah tengok. Okey, tapi bagi siapa yang tak pernah lagi ke Taiping dan tahu ada pot syurga burung yang lain, mungkin korang boleh share juga dengan aku, dengan kawan-kawan kita kat sini. Mungkin kita boleh pergi dan check ada burung apa kat sana kan. Tak pernah tahu. Okay guys, thank you for watching. Thank you untuk luangkan masa untuk tengok, untuk belajar lebih dalam pasal burung hudhud. InsyaAllah dia masih ada dalam lagi 2-3 minggu ni. Kalau sempat, korang pergilah ke Taiping dan tengok burung tersebut. Bukan senang nak jumpa burung ni. Dan itu je. Jangan lupa like, subscribe page kami, channel kami. Kami akan cuba sedaya upaya untuk cerita lebih banyak tentang wildlife di Malaysia. Okay, and also siapa yang nak involve in conservation action, nak support conservation body, research body, boleh check out MRS, Malayan Reforestation. MRS sekarang tengah mencari orang yang boleh membantu dalam projek hornbill. Dan sesiapa yang ada masa, yang boleh luangkan masa, rekod data, tengok hornbill breeding, hornbill nesting macam mana, boleh check them out. Okay, so aku juga nak ambil opportunity ni, dah pakai baju Melayu handsome ni, untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Dan musim perayaan ni, aku hopefully every one of us jaga SOP, jaga penjarakan, ikutlah apa yang kajian kita nak cakap. Jangan pergi mengunjung ke apa, kita follow saja. Hopefully kita menang lawan COVID. Bye bye.